sistem uh, sistem uh, penjenayah di negara kita keadilan ya jadi ada yang berakhir di penjara tapi kalau kita cakap tentang reformasi penjara yang nak ditengok adalah ada atau tidak alternatif kepada pemenjaraan dan yang paling penting ialah reformasi penjara harus fokus kepada membantu penghuninya setelah tamat tempoh mereka boleh kembali kepada masyarakat. Bermaksud dalam faham pengurusan penjara moden kita bukan hanya bercakap soal menghukum tetapi juga memulihkan. Bukan saja fokus kepada pelaku tetapi juga keluarga mangsa, keluarga mangsa dan masyarakat. Jadi Pertua, reformasi penjara yang sedang berjalan dan sedang kita usahakan mempunyai lima teras. Yang pertama, aspek kawalan dan keselamatan. Yang kedua, rawatan dan layanan. Yang ketiga, pemulihan. Yang keempat, reintegrasi. Dan yang kelima, ialah probation and community correction. Probation maknanya percubaan, community correction maknanya pemulihan dalam community. Baik. Ucapan saya ini bila bercakap tentang tajuk reformasi penjara akan berlegar di atas lima teras ini. Tapi sebelum teras ini dapat kita laksanakan dengan baik, di sana ada empat pemangkin. Adanya pemangkin ini akan membolehkan hasrat reformasi penjara itu dilaksanakan. Pertama, ialah dari segi pemerkasaan sumber manusia. Yang kedua, fasilitis dan kemudahan mesti ditambah baik. Di negara kita ada 41 penjara. Sedang kita mengadakan persidangan ini, di sana ada 75000 penghuni. 41 penjara pula 13 daripadanya kategori penjara usang Seremban Pulau Pinang Pengkalan Cepa Taiping Alosta Miri Itu antara kategori penjara usang Kalau penjaranya sudah usang Tentu keadaannya tak kondusif untuk penghuni Stres kepada warden Dan dia akan membawa kepada masalah lain Elemen yang ketiga dalam pemangkin ini adalah semakan dan penambahbaikan undang-undang. Yang namanya undang-undang sifatnya dinamik, dia bukan statik. Sesuai dengan perjalanan masa di mana perlu parlimen ini kita jadikan tempat untuk menggubal ataupun meminda undang-undang. Dan yang keempat mesti berlaku kolaborasi pintar melalui kerjasama strategik. Teras pertama, aspek kawalan dan keselamatan. Jabatan Penjara Malaysia, Tuan Dipertua. Sekarang kita ada sistem yang kita sebut seperti penjara satelit dan pusat transit penerimaan. Apa itu? Bagi pesalah baru yang masuk sebelum dia jadi penghuni, penjara satelit dan juga pusat transit penerimaan ini menjadi admission prison di mana saringan dibuat. Misalnya profilnya itu dibuat nak tengok bila dia jadi penghuni penjara dari segi risiko boleh tak dia menjadi risiko yang membahayakan, mengancam. Jadi kita bagi profiling minimum, medium atau maximum. Kita buat di mana? Seawal admission prison ini. ...ada tak dia menghadapi atau mengidap, mengidap beberapa penyakit berjangkit. Baik. Di sana juga kita ada pusat reintegrasi penghuni. Apa dia pusat reintegrasi? Pusat reintegrasi ini adalah sebelum seorang penghuni itu keluar... ...maka dia ditempatkan di sini untuk penyesuaian supaya dia bila dia kembali ke tengah masyarakat dia tidak rasa kekok dan masyarakat juga mudah menerima. Inisiatif penjara satelit, pusat transit penerimaan, pusat reintegrasi penghuni dia mampu sebenarnya mengurangkan lebihan kapasiti daripada 30% kepada kurang daripada 10%. Masih dalam aspek kawalan dan keselamatan ialah kita berjaya mengadakan penjara baru. Yang paling akhir, saya berada di Lahat Datu pada 1 Oktober baru-baru ini. Tujuannya nak menerima serahan kerana penjara Lahat Datu Sabah yang boleh menampung 1,500 orang adalah penjara terbaru yang ada di negara kita. Sementara kita juga telah mendapat kelulusan sebesar 300 juta bagi tujuan menggantikan penjara usang iaitu pusat penjara penjara pusat uh, Sibu Temeri. Baik. Lepas tu Elemen kawalan keselamatan juga yang nak saya kongsikan dengan hadirin yang berhormat ialah sistem keselamatan elektronik bersepadu yang sekarang sedang dijalankan di semua fasilitis penjara di negara kita. Sistem keselamatan elektronik bersepadu ini ada lima elemen. Yang pertama, guard tour system. Sistem di mana warden meronda. Yang kedua, ialah video motion detector. Dia mengesan sebarang pergerakan. Yang ketiga, fence intruder detection center. Kalau ada pencerobohan, intruder ke atas fasiliti penjara. Sistem ini boleh kesan. Yang keempat, CCTV. Dan yang kelima, bilik kawalan. Tapi reformasi bermaksud kita mesti bergerak seiring dengan zaman. Kerana itu inovasi baru yang sekarang tempoh percubaan dengan cyber security. Ialah jabatan penjara ke arah konsep smart prison dan penggunaan artificial intelligence. Misalnya, identifikasi penghuni penjara tidak lagi melalui observation warden tetapi melalui face recognition. Ini contoh penggunaan artificial intelligence. Itu membolehkan penghuni tahu dan sedar mereka sentiasa dipantau dan diawasi. Tingkah laku mereka, corak tingkah laku mereka, behavioral pattern mereka juga diawasi. Jadi apakah sudah berjalan? Belum. Sekarang baru tempoh percubaan. Tetapi kita bergerak ke arah itu. Baik. Satu lagi ialah kita bercadang penggunaan peranti pemantauan elektronik atau EMD. Ini sebagai satu kaedah tambahan. Ya, saya akan sebut dalam isi yang lain menyentuh tajuk ini. Teras yang kedua dari reformasi penjara perchuat ialah rawatan dan layanan. Jabatan penjara ni dalam menjalankan tugas hakiki mereka, mereka mesti patuh dan dipandu oleh satu standard atau benchmark sistem antarabangsa. Itu dipanggil the Mandela Rules. Atau dalam istilah lain disebut United Nations Standard Minimum Rules for the treatment of prisoners. Warden di negara kita ni, Tuan Di Pertua, 100% menjalani, menjalani latihan berasaskan kepada Mandela Rules ini. Maksudnya dalam dia menjalankan tugas, dia tahu what are the do's and the don'ts, apa yang boleh, apa yang tak boleh, apa yang wajar, apa yang tidak wajar dalam dia menaledani penghuni. Baik. Kita juga menjalin kerjasama baik dengan United Nations Office on Drugs and Crime, singkatan UNODC, dan International Committee of the Red Cross, ICRC. Baik. Dalam reformasi teras dua rawatan dan layanan, saya juga segera berkongsi bahawa Jabatan Penjara mempunyai seramai 212 pegawai-pegawai kader dari Kementerian Kesihatan Malaysia. Mereka mengisi pegawai perubatan 48 orang, pegawai pergigian 8 orang, penolong pegawai perubatan 112 orang, penolong pegawai farmasi 43 orang dan jururawat kerja mereka adalah bertugas sepenuh masa di kesemua penjara di negara kita bagi memastikan penghuni penjara mendapat perkhidmatan rawatan kesihatan sewajarnya. Jadi pertua, teras yang ketiga adalah pemulihan. Sepanjang tempoh mereka berada dalam tahanan, penghuni ini melalui pelbagai proses pemulihan. Dari segi fizikal, mereka melalui pelbagai latihan kemahiran. Kita ada latihan kemahiran di 34 pusat vocational industry dalam enam sektor makanan, perkhidmatan, pembuatan, fabrik, pertanian, peladangan dan pertanakan. Jadi latihan kemahiran ini latihan bersijil ada sijil kemahiran Malaysia misalnya yang dikeluarkan oleh lembaga pembangunan industri pembinaan CIDB jadi sementara mereka dalam penjara mereka melalui kursus kemahiran mereka dapat sijil kecakapan kemahiran dan pada masa yang sama kemahiran itu boleh mereka manfaatkan apa mereka menjadi orang yang bebas di luar nanti. Mereka juga boleh ambil peperiksaan. Jadi betul tahun lepas semua calon SPM yang berada di dalam penjara ni kelulusannya 100%. Semua yang ambil peperiksaan semua lulus calonnya seramai 128 orang. Dia ada dalam penjara, dia ambil SPM. Semua lulus. Ya. Fungsi jabatan penjara pemudahkan. Dia nak cikgu, dia nak tutor, semua tu pembimbing disediakan. Ada tiga orang yang sekarang pelajar diploma. Dan ada dua orang sekarang mengambil sijil ijazah sarjana muda. Dan ada tiga orang yang ambil PhD. Seorang dah tamat. Dua masih dalam penjara dan sedang buat PhD. Jabatan penjara, kerja kita adalah memudah cara mereka. Belajar, sijil kemahiran. Selain daripada itu, kuliah-kuliah keagamaan. Itu berjalan mengikut modul pemulihan. Tuan so, Di Pertua, saya juga nak sebut bahawa kita juga ada program kerjasama industri dan agensi yang kita panggil program corporate smart training yang dilaksanakan dalam tempoh jangka pendek dengan peluang jaminan pekerjaan kepada penghuni ini bila mereka keluar nanti. Baik. Satu lagi isi ucapan yang penting yang saya nak sebut adalah sehingga 6 Oktober tahun 2023 kita telah memeterai dua triti perpindahan antarabangsa banduan. Kita panggil International Transfer of Prisoners singkatannya ITOP. Satu dengan Ukraine dan pada 12 April pada 3 Ogos yang lepas dengan Brunei. Sekarang kita sedang berbincang dengan Republik Islam Iran. Maksudnya negara yang memasuki perjanjian ini kalau ada banduan kita di Brunei dan kalau ada banduan Brunei di Malaysia kita boleh invoke perjanjian ini untuk tukar. Jadi kembalinya mereka ke negara sendiri suasana lebih kondusif untuk mereka dipulihkan dan di pertua bagi memastikan perundangan semasa terus relevan terus relevan kerajaan bersetuju bahawa dasar pengalihan penyalah guna dadah dari hukuman penjara ke program rawatan dan pemulihan dadah perlu dilaksanakan insya-Allah dalam sesi kali ini mungkin di hujung sesi kita bercadang nak mengemukakan pindaan terhadap undang-undang atau akta penyalahgunaan dadah khususnya seksyen 15.1 ini bagi membolehkan individu yang menyalahguna dadah memasukkan dadah dalam badan kalau ikut laluan biasa polis tangkap buka kertas siasatan ada bukti bawa ke mahkamah hakim jatuh hukuman masuk penjara kalau pindaan ini mendapat sokongan Ahli Yang Berhormat dalam sidang kali ini pada sesi belanjawan ini, insya-Allah kita pindah bagi membolehkan pesalah jenis ini setelah disahkan oleh pegawai perubatan kita akan terus bawa mereka ke pusat pemulihan. Baik. Teras yang keempat adalah reintegrasi. Maksudnya Jabatan penjara setelah mereka ini semasa mereka menjadi penghuni kaedah yang kita guna pakai sekarang adalah kita invoke section 23 akta penjara daripada situ tadi deputua kita boleh bawa penghuni penjara ini di luar melalui perol melalui perintah kehadiran wajib dan melalui perintah pembebasan berlesen. Perol sejak kita buat tahun 2008, seramai 40 ribu pesalah atau penghuni telah diberi pelepasan secara perintah perol. Perintah kehadiran wajib pula sejak uh, dilaksanakan tahun 2010... dia ada Akta Kehadiran Wajib Pesalah 1954... mahkamah boleh keluarkan perintah... iaitu Perintah Kehadiran Wajib ini... dan setakat dilaksanakan 2010 sehingga sekarang... 6,000 penghuni penjara telah keluar melalui kaedah ini. Yang terbaru adalah Perintah Perbiasaan Belesen. Sejak dilaksanakan tahun 2020... kita imbuk Peraturan Penjara tahun 2000... Peraturan 11 dan seramai 83 23000 orang bebas secara berlesen melalui kaedah ini. Yang menariknya Tan Sri Pertua ialah baik perol atau PKW pentah kajian wajib atau PBSL orang bebas berlesen ini bagi setiap 800 yang dikeluarkan yang mengulangi kesalahan dan masuk penjara hanya satu orang For every 8,000, only one will go back to prison. 800. 800. For every 800, bagi setiap 800 kaedah ini ya perol perintah kerja wajib bebas belasen 800 satu saja mengulangi. Ini dipanggil resedivis, resedivism. Kat mana kedudukan kita? Kadar residivism kita ni adalah antara yang sangat baik. Tadi ya saya sebut kalau kaedah parol pembebasan belesen dan kajang wajib 800 satu je masuk. Tapi kalau pembebasan cara biasa itu kadarnya adalah sehingga 14%. Agak tinggi. Yang tadi cuma 0.24%. Jadi itu menjadikan kita yakin, sangat yakin bahawa kalau reformasi penjara nak kita buat, <coughs> jatuan kuasa perol mesti kita banyakkan. Kita boleh invoke lagi Seksyen 43 Akta Penjara bagi membolehkan pelbagai inisiatif ini dibuat. Ya. Tansi yang Pertua. saya juga menyebut tadi dari segi kadar pengulangan masuk balik penjara istilahnya residivis ya di Singapura setelah satu penghuni penjara keluar tempoh dua tahun 27% adalah kadar residivis di Kanada Kadar residivisnya adalah 35%. Di Finland, kadarnya 36%. Di Indonesia, eh, di, di, di apa namanya, di Indonesia, dia ukur 3 tahun, ya, 18%. Kita pula, kadar residivism kita, kalau kita kata 3 tahun selepas ...penghuni itu keluar... ...kita adalah 18%. Tapi kalau kita ambil 2 tahun... ...kadarnya cuma 10%. Itu memberi isyarat... ...data-data ini memberi isyarat... ...bahawa... ...ada... ...impak yang kuat... ...dan berkesan... ...dari segi modul pemulihan penjara... ...yang berlangsung di negara kita. Tuan-Ini Pertua... ...saya berganjak saya ada berapa minit lagi? Tak ada timing lah. Ya. Kan? Okay. Baik. Tentu <coughs> yang pertua. Bila saya kata bahawa penghuni ini. Sementara mereka tu technically masih lagi menjalani hukuman. Masih dianggap di penjara 2 tahun atau 3 tahun. Tetapi melalui kaedah yang saya sebut tadi. Jabatan Penjara membuat kolaborasi dengan 325 buah syarikat. Syarikat ini mereka mengambil penghuni penjara dalam kategori ini setelah jatuh kuasa panel mengesahkan mereka boleh diberi parol mereka boleh diberi perintah kehadiran wajib dan sebagainya saya contoh program corporate smart internship ini syarikat Lipo Metal dia ambil 400 orang syarikat Vtech dia ambil 300 orang MRCB ambil 205 orang LY Furniture ambil 200 orang Panasonic ambil 100. Dan mereka ini dapat gaji. Melebihi gaji minimum. Mereka ada pendapatan. Kadang-kadang mereka boleh kirim duit balik ke kampung. Ya. Jadi bagi memastikan pemantauan program dalam komiti ini berjaya, kita buat kerjasama juga dengan RELA. Jadi kesemua ini adalah gabungan yang membolehkan kita menjalankan secara berkesan. Teras yang terakhir adalah probation and community correction. Saya sebut tadi, kalau ikut World Prison Brief, kadar pemenjaraan dunia adalah 145 bagi 100 ribu. Di negara kita, 233 ribu. Maknanya lebih tinggi. Karena itu, alternatif yang saya sebut tadi, parole bebas berlesen, perintah kehadiran wajib dan sekarang kita sedang meneliti dengan serius ke arah pelaksanaan home detention atau tahanan rumah dan suspended sentence with intervention. Ini dua inisiatif baru dalam kerangka reformasi. Kenapa home detention itu penting? Dan saya betul bayangkan satu senario, satu keadaan. Seorang wanita ketika ditangkap atau dijatuh hukum atas apa pun kesalahan adalah seorang wanita yang sedang hamil. Kerana hukumannya itu dia mesti di tempat di penjara. Kalau kita boleh adakan tahanan rumah. Physically ibu hamil ini patut berada di luar. Menjaga kandungannya. Tapi kita pakaikan EMD, itu satu senario. Pilihan lain kalau kita tak teroka inisiatif home detention. Ibu hamil itu akan menjadi penghuni Sungai Buloh atau Kajang atau Seremban atau Pulau Pinang dan sebagainya. Ya. Satu lagi adalah suspended sentence with intervention dengan izin. Penangguhan hukuman dengan intervensi oleh pegawai penjara. Kalaulah Tahanan rumah ini boleh kita laksanakan daripada 75,000 penghuni penjara lebih kurang 16,000 layak dipertimbangkan oleh panel ini sekarang. Baik, ada sedikit tafsiran yang sekarang kami sedang harmonikan dari segi tafsiran undang-undang dengan jabatan peguam negara. EMD yeah. boleh atau tidak? Kita tafsirkan sebagai alat belenggu. Atau alat belenggu mesti gari sahaja. Jadi ada dua pandangan sekarang ini. Satu pandangan mengatakan alat belenggu by definition adalah gari. EMD, pemakaian gadget ini, itu bukan sebahagian daripada alat belenggu. Untuk itu, kalau nak dilaksanakan home detention, pindah dulu. Satu tafsiran lagi, alat belenggu boleh saja diberi maksud dan mencakupi gadget EMD ini. Kalau itu boleh kita buat, sekarang pun kita boleh laksanakan home detention ini. 16 ribu layak. Bayangkan kalau 16 ribu boleh kita keluarkan melalui kaedah ini, bukan keluar saya saja begitu Tuan Sri. Dia ada tapisan panel dia pula. Dia ada penilaian dia. Keadaan rumah dia layak atau tidak. Kalau dia satu, flat satu keluarga, Flat, dua bilik, anak ramai. Itu tak kondusif. Ada beberapa, beberapa asesmen lain yang kita kena buat. Tapi kita yakin, ke arah idea reformasi, kita rasa kaedah ini kaedah yang doable dan munasabah. Jadi, petua baru-baru ini, kita buat pindaan perundangan melalui Akta Pemansuhan Hukuman Mati Mandatori dan akta semakan hukuman mati dan pemenjaraan sepanjang hayat. Kita buat dan sekarang sudah pun berjalan. Sehingga 6 Oktober, rekod Jabatan Penjara menunjukkan 1268 orang banduan yang telah dijatuhkan hukuman mati mandatori sedang tunggu. Tapi bila kita pindah akta ini, sabitan tak berubah. Hakim dah jatuh hukum. Bersalah. Itu tak berubah. Hukuman boleh berubah. Kalau dulu mati kepada penjara seumur hidup. Untuk itu 1268 ada peluang kedua. Dengan adanya pindahan ini. Akta ini. Dan mereka dibenarkan mengambil peguam. 1268 ini. Setakat ini. Setakat 6 Oktober seramai 906 orang banduan telah pun memulakan proses semakan. Mereka dah ambil inisiatif. Baik, 116 orang lagi sedang menjalani hukuman pemenjaraan sepanjang hayat. Dan daripada jumlah tersebut, 114 orang terlibat dengan semakan semula. Hukuman pemenjaraan sepanjang hayat. Dalam pindaan akta ini, sepanjang hayat kali ini ada iaitu 30 tahun minimum dulu tak ada tahu katakanlah panduan akhir ni dia dah ada di situ selama 21 tahun dan kerana adanya pindahan ini dia mohon semakan 21 tahun tu dia dijatuhkan hukuman penjara semua hayat minimum 30 tahun dia dah serve 2 per 3 dia dah boleh bebas baik kita sekarang dalam proses dan mekanisme mengendalikan prosedur mahkamah. Lebih daripada 1,268 itu ada sebahagiannya warga asing. Saya sendiri telah memberi taklimat kepada semua wakil-wakil kedutaan asing. Bahawa warga negara mereka masuk kategori ini. Mereka boleh buat semakan untuk membolehkan peluang kedua diberikan. Baik, saya ada dua saya lagi poin yang sebelum saya mendarat yang pertama ialah baru-baru ini kita telah laksanakan projek rintis bagi inisiatif memindahkan tahanan kanak-kanak dari depot immigration atas dasar kemanusiaan. Depot immigration kalau kita pergi melawat keadaannya tak sesuai untuk tahanan kanak-kanak. Isunya ialah bagaimana kanak-kanak berada dalam depot. Apabila penguatkuasaan dibuat ke atas mereka yang datang secara tidak sah tanpa dokumen dan segala macam mereka akan ditempatkan dulu ke depo immigration itu tempohnya sementara sehingga bila sehingga negara asal mereka melalui kedutaan di negara ini menyediakan TD atau travel document kemudian kita akan hantar balik sementara menunggu itu kalau ada di kalangan mereka ini kanak-kanak. Dan memang ada. Hari ini kita ada 19 depo tahanan. Dan kita ada lebih kurang 12,000 ribu orang yang ditahan. Lebih kurang 1,400 adalah kanak-kanak. Kanak-kanak ini sebahagiannya kita keluarkan. Dan saya baru saja meluncurkan Baitul Mahabbah dinilai beberapa minggu lepas. Di situ kita tempatkan 56 orang yang terdiri daripada 18 uh, penjaga ada kanak-kanak dengan penjaga ada 38 orang kanak-kanak termasuk baby yang baru berumur beberapa hari ya jadi tempat baru ini lebih kondusif lebih manusiawi istilahnya dijaga oleh pegawai Jabatan Immigration dikawal 24 jam oleh pasukan rela oleh kerana ini inisiatif permulaan saya berharap apabila perbahasan di peringkat jatuhan kuasa, ahli-ahli yang berhormat, bila sampai kepada perbelanjaan di bawah Kementerian Dalam Negeri, kami ada memohon kepada Menteri Kewangan sejumlah dana supaya inisiatif ini dapat kami kembangkan lagi tiga lagi. Sasaran kami ada satu lagi di Semenanjung, masing-masing satu di Sabah dan Sarawak menjadikan tiga. Jadi kami berharap daripada 1,400 kanak-kanak dalam depo itu dapat kami keluarkan. Dan Sri Dipertua, inisiatif lain termasuklah inisiatif melihat kembali peraturan lokap. Antara yang terbesar ialah sebelum seorang itu dimasuk dalam lokap, hari ini kita ada peruntukan dan kita outsource termasuk pada pengamal perubatan swasta supaya seorang individu sebelum dimasukkan lokap dia mestilah menjalani rawatan kesihatan bagi mengelakkan sebarang kejadian seumpama kematian di dalam lokap. Tuan Yang di Pertua, terima kasih atas kesabaran untuk mendengar pembentangan saya. Saya akhiri dengan Kementerian Dalam Negeri sentiasa terbuka dan kuat tekad kami untuk berusaha menambah baik dasar, perundangan, peraturan serta usaha bagi menguatkan lagi aspek keselamatan dan ketentaman awam yang terkait dengan isu hak asasi manusia dalam tajuk reformasi penjara dan pusat tahanan. Aku lu qauli hadza li Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih menteri. Alim yang penerangan daripada Yang Berhormat Menteri dalam negeri ini terbuka untuk Aleli al meminta penjelasan dan memberikan pandangan. Saya menerima enam permintaan daripada Ahli Merumat. Seperti berikut, Damansara, Langkawi, Kuala Pilah, Jerai, Ledang dan Kuala Kerau. Jadi uh, Ahli diberikan lima minit. Berulah dengan Damansara. Silakan Damansara. Terima kasih Tuan Speaker memberikan saya peluang untuk memberikan pandang pandangan saya berkenaan dengan apa yang dibawa oleh Yang Berhormat Menteri tadi. Terlebih dahulu saya ingin merakamkan penghargaan saya Tuan Speaker kepada Yang Berhormat Menteri kerana telah pun membawa cadangan-cadangan seperti mana disebut tadi. Pindaan kepada satu perkara yang cukup kepada saya berat dan perlu kita lihat dan kepada saya telah pun menjadi masalah kian lama tetapi tidak diuruskan dan diperbetulkan sehingga sekarang. Tuan Speaker, apabila seseorang melakukan kesalahan, beliau ditangkap dan dibawa ke mahkamah untuk melalui proses di mana satu inquiry dijalankan berkenaan dengan kebersalahan beliau. Jadi kita lihat bagaimana selepas proses itu beliau dihukum. Dan kerap kali hukuman itu adalah hukuman pemenjaraan dan beliau akan melalui pemenjaraan tersebut. Dalam keadaan ini Tuan Speaker, soal yang berbangkit adalah adakah hak-hak seseorang itu akhir apabila beliau dihukum dan dimasukkan ke dalam penjara. So the question is does the rights of a prisoner end after he is convicted and sent to in prison. Dalam keadaan ini saya kalau diizinkan oleh Tuan Speaker memetik satu kenyataan daripada Hakim Krishna Ayi yang memberi ucapan di Mahkamah Agong India dalam kes Sunil Batra versus Delhi Administration. This is 1978 Criminal Law Journal, Indian Criminal Journal of page 1741. Di mana dinyatakan seperti berikut, izinkan saya Tuan Speaker apa yang dikatakan oleh hakim ini there's a prison setting tuan speaker is ipso facto outlaw the rule of law lock out the judicial process from the jail gates and declare tuan speaker a long holiday for human rights of convicts in confinement itu soal yang dibangkitkan tuan speaker di dalam negara ini kita ada kerap kali dengar berkenaan dengan aduan-aduan daripada mereka yang ditahan dalam penjara berkenaan dengan keadaan-keadaan penjara dan saya mengucapkan terima kasih kepada menteri di mukadimah apa yang disebut tadi beliau telah pun menerima bahawa kita ada penjara-penjara yang memang usang dan perlu untuk kita perbaiki dan ini masalah yang beliau akan lihat selepas daripada ini. Speaker, dalam tahun 2003 berlaku satu mogok di penjara Johor. Mogok itu telah pun membawa kepada satu kes difailkan di Mahkamah Tinggi Johor. Johor Baru dan satu keputusan dikeluarkan oleh mahkamah tersebut. Dan di situ tuan speaker soal yang berbangkit adalah berkenaan dengan hak-hak seseorang uh, banduan seperti mana saya sebut tadi. Dan izinkan saya menyatakan apa yang dinyatakan oleh hakim dalam kes itu. Dan saya baca dalam bahasa Inggeris tuan speaker. This is the judgment paragraph 12 case Rajesh Kana anak laki Marimutu lawan Pengarah Penjara Johor Baru 2004 MLJ. Ini yang disebut Tuan Speaker The Federal Constitution dan kita ada Perlembagaan Persekutuan Article 5 refers to a person being unlawfully detained Whereas Section 365 of the Code refers to a person being illegally or improperly detained The term unlawful is in my view wide enough to cover both illegal and improper Ini penting Thus, whilst a detention may be legal Tuan Speaker It could become an improper detention if some material fundamental term and condition or regulation or rule governing the detention is breached or violated, thereby leading to an abuse of the detention. Jadi di sini, Tuan Speaker, kita lihat kepada apa yang disebut dalam kes tersebut oleh banduan yang terlibat. This is what dinyatakan dalam affidavit beliau. Dan ini perlu kita lihat. Dia kata, peringkat sembilan, saya ditahan dalam sebuah bilik seluas lapan kaki dan enam kaki untuk lebih kurang 23 jam sehari. Bilik ini dikongsi dengan tiga banduan lain. Bilik ini adalah tertutup dan ber, dan berpintu plat besi dan oleh yang sedemikian tidak banyak ventilasi dalam bilik tersebut. Saya bersama-sama dengan kebanyakan banduan-banduan dan tahanan lain di penjara Johor Bahru terpaksa melalui keadaan yang sama. Hanya dibenarkan keluar daripada lokap selama 15 minit untuk makan dan 15 minit untuk mandi sehari. ...pada setiap masa yang lain kami dikunci dalam lokap tersebut. Kemudian beliau memberi gambaran berkenaan dengan... ...tandas yang juga terletak dalam sel tersebut... ...dan juga keadaan-keadaan apabila ada... Uh, ...Tuan Speaker, masalah kesihatan di situ. Bobak. Ini satu perkara yang cukup penting... Ya, ...kerana Bobak. kita perlu membuat rakaman... ...agar kita faham apabila kita bincang hal ini... ...secara mendalam, apakah aduan-aduan. Baru kita dapat faham konteks dalam mana... Yang berbahua menteri membawa cadangan untuk kita ini memperbaiki masalah itu. Kita kita tidak boleh ada satu keadaan di mana kita ini tidak melihat sebenarnya apakah tujuan perintah mahkamah. Tujuan perintah mahkamah adalah untuk menghukum bukan untuk menyiksa. Tuan speaker. Dan saya rasa di situ kalau kita ada uh, azam daripada uh, tibuan, uh, dari menteri dan kementerian, maka apa yang dicadangkan itu dan saya akan uh, ulas uh, perkara itu uh, ya dalam masa uh, dalam dalam masa selepas daripada ini uh, saya betul, rasa betul. itu adalah satu perkara yang kita harus memberi sokongan yang penuh. Ya. Terima kasih. Saya cuma ingin menambah bahawa di penjara Pulau Pinang untuk makluman Tan Sri Speaker dan di beberapa penjara lain tidak ada kemudahan asas untuk seseorang banduan itu membuang air besar. Umpamanya di Pulau Pinang, mereka diperlukan untuk membuang air besar dalam satu tong, menyimpannya satu malam, kemudiannya bila pergi untuk mandi hari kemudian, pagi kemudian, mereka akan salah seorang banduan empat atau lima banduan dalam sesuatu uh, sel itu akan membuang najis itu. Ini bukannya kesilapan ataupun yang di, yang yang dikenakan ke atas mereka oleh pegawai-pegawai penjara. Saya perlu jelaskan, ini adalah kerana keadaan penjara itu dah usang. Dan walaupun pegawai-pegawai penjara telah cuba untuk menyediakan kemudahan tersebut, saya difahamkan bahawa tidak boleh diubah suai kerana bangunan itu terlalu usang, tidak ada cukup kemudahan untuk mereka membina tandas. Ini adalah salah satu perkara yang perlu diberi perhatian. Terima kasih Encik Mohammad Terima kasih, uh, Jelutong. Saya minta agar perkara itu juga dimasukkanlah ucapan saya uh, supaya dapat pandangan daripada yang berhormat menteri. Uh, Tuan Speaker, saya minta beberapa saat. Uh, saya nak hanya ulas beberapa perkara kerana tidak cukup masa uh, tapi yang penting untuk apa yang dibawa oleh yang berhormat menteri. Yang berhormat menteri, uh, saya minta supaya apabila kajian ini dibuat, kita juga memberi tumpuan kepada jenis tahanan yang ada. Terdapat beberapa jenis tahanan yang berbeza. Tuan Speaker, ada keadaan di mana seseorang itu ditangkap kemudian dibawa ke mahkamah dan beliau ditahan riman. Maksudnya beliau diriman, ditahan selama 14 hari kemudian dikeluarkan selepas dituduh dan menanti perbicaraan. Kemudian kita ada keadaan kedua bila seorang tangkap kemudian diriman tapi dituduh. Dengan kesalahan yang tidak boleh dijamin, maka dia ditahan riman sementara menunggu perbicaraan. Dan ketiga, seseorang itu ditahan, dituduh, kemudian dihukum, dan tahanan itu adalah hasil daripada perintah hukuman tersebut. Dalam keadaan-keadaan yang saya telah pun melihat secara sendiri, saya rasa semua pengamal undang-undang di sini boleh mengesahkan perkara itu, termasuk Julutong. Kes-kes riman kadang-kadang ia ni bukan sehari dua Ada sehingga dua tahun, tiga tahun Tunggu untuk laporan kimia Tunggu untuk laporan tertentu Dan tunggu untuk perbicaraan Kemudian perbicaraan itu untuk dua tahun, tiga tahun Dan selepas itu beliau didapati tidak bersalah Dibebaskan Maksud dia beliau ditahan liman, riman Empat atau lima tahun Dan kemudian didapati tidak melakukan kesalahan Dibebaskan Banyak kes demikian Dan saya rasa memang rekod akan menunjukkan jadi so, di situ saya rasa tumpuan perlu diberikan supaya kita boleh wujudkan satu keadaan di mana kita mungkin tidak boleh tidak perlu tahan begitu lama ataupun kalau perlu ditahan supaya ditahan dengan cara-cara yang baru ini di mana pergerakan mereka dapat diawasi atau ditahan tempat-tempat tertentu rumah atau sebagainya supaya tidak perlu kita ada kesesakan dalam penjara kerana kalau kita letak semua orang dalam penjara untuk tunggu untuk perbicaraan maka di situlah kita lihat beribu-ribu orang itu masuk ke dalam penjara setiap bulan. Ini satu perkara yang harus kita lihat. Kemudian keadaan yang kedua dia Tuan Speaker, seseorang itu dihukum. Apabila seseorang itu dihukum, terdapat proses baru yang wujud Tuan Speaker, khususnya dari surut yang telah pun disebut oleh sahabat oleh menteri bijaksana tadi. Eh iaitu di bawah section 43 Akta Penjara. Saya minta supaya perkara itu juga kita timbang semula. Karena saya lihat apabila kita merujuk kepada Seksyen 43 itu, peruntukan dia terlalu ketat. Misalnya dia kata seseorang yang belum melalui satu tahun pemenjaraan tidak boleh membuat permohonan. Walhal wujudnya banyak kes-kes di mana seseorang itu selepas beberapa bulan itu menunjukkan bahawa beliau telah pun insaf dan sebagainya dipulihkan dan seharusnya diberikan perhatian. Jadi dari sudut Perul section 43 saya minta supaya yang ini dikaji semula kita kurangkan had yang ditetapkan so there's no dia tidak had masa tak tidak ada dan kedua uh, menteri proses dia patut disimplifikasikan. Disimpli, Karena kalau kita lihat prosesnya sekarang adalah proses yang membawa kepada masa yang sangat panjang juga. So di situ juga menjadi masalah ketiga nya uh, uh, menteri yang kita uh, boleh fokuskan adalah bagaimana kita boleh pastikan bahawa apabila seseorang itu di dalam penjara beliau dipulihkan watak beliau kerana itu tujuan kita ini tahan orang di bawah undang-undang yang membenarkan tahanan di situ kita lihat tadi saya lihat ada slide yang dikemukakan TVET dan sebagainya these are all very good initiatives tetapi soal dia Apabila seseorang itu sudah keluar daripada hukuman itu, bagaimanakah kita boleh pastikan bahawa seseorang itu tidak ada stigma beliau daripada penjara dan oleh daripada itu oleh sedemikian apabila seseorang melihat kepada CV yang dikemukakan apabila beliau hendak mendapat pekerjaan dan sebagainya, apabila wujudnya perkara itu, maka permohonan itu ditolak kerana ada unsur-unsur tertentu yang Uh, apa ini uh, uh, trillion dalam pikiran orang yang hendak memberikan pekerjaan kepada beliau so there are many things and many angles yang perlu kita lihat i think this is a it will be a huge uh, uh, task on part of the ministry uh, tuan speaker tapi saya rasa ini adalah satu uh, apa ni langkah yang sangat baik yang dibawa oleh menteri jadi menteri saya juga nak beri saranan saya selaku ahli parlimen bahasa saya rasa semua ahli parlimen lain kita sedia untuk membantu sejauh mana yang boleh Uh, untuk kita ini menjayakan uh, misi uh, yang mohon menteri, misi yang baik, misi kerajaan untuk kita ini cari bagaimana kita boleh memperbaiki masalah-masalah yang sudah lama ini supaya kita dapat memperbaiki sistem pembenjaraan di negara kita ini. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih. Langkawi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri kerana mengizinkan saya untuk berbahas hal ehwal penjara ini. Saya juga bersama dengan Daman Sara ingin mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri yang telah membawa reformasi penjara ini dan sudah sampai masanya kita perlu menerformasikan penjara-penjara kita. Kerana saya melihat ramai politisyen yang akan masuk penjara ni. Lebih-lebih lagi saya rasa sebelah sini lah. Dan yang berhormat menteri, saya juga ada membaca kisah-kisah Nelson Mandela, kisah-kisah Fidel Castro, kisah-kisah Benazir Bhutto, semasa mereka dipenjarakan. Dan saya harap dan berdoa agar Datuk Najib juga akan membuat bukunya. ...tetapi saya masih menunggu... Uh, yang, amat, ...yang amat berhormat Dato' Sri Anwar... ...agar mengeluarkan buku juga. Kerana beliau juga seperti mana di antul story... ...kalau kita lihat ada juga keseksaan berlaku... ...di dalam penjara. Ya Tan Sri yang betul... ...saya juga berasa bimbang bila mendengar... ...yang berhormat mengusulkan reformasi ini seperti mana yang disebut tadi belenggu di rumah itu apakah ini setelah kita bentang setelah kita lulus maka human right akan datang dan menghentam kita kiri dan kanan seperti mana yang pernah dibawa saya pernah mewakili Malaysia menghadiri United Nations on Drugs banyak sekali human right activist di sana yang menentang skala hukuman yang berlaku di sana. Saya ada satu cerita juga gadis muda tapi biarlah saya cerita di belakang supaya ucapan saya ini dapat berhabis. Tidak kurang juga ramai ahli-ahli parlimen sama ada yang masih berkhidmat atau sudah tidak berkhidmat yang pernah mendiami penjara atau sekurang-kurangnya pusat tahanan. Walaupun banduan-banduan ini dijatuhi hukuman bersalah, ia tidak bermakna kehidupan, kehidupan mereka di penjara seharusnya di bawah pre kemanusiaan ataupun subhuman. Mereka tetap mempunyai hak asasi sebagai manusia. Jabatan Penjara Malaysia antara institusi yang tertua di negara ini seperti mana yang disebutkan oleh Yang Berhormat tadi mencecah 233 tahun Selaras dengan tempoh yang panjang ini, negara wajar menyemak semula apakah keperluan dan keadaan semasa di penjara-penjara seluruh negara bagi memastikan ia tidak uzur dan amalan serta SOP berkaitan penjara tidak ketinggalan zaman. Pada tahun 2020, Penjara Malaysia telah pun mengumumkan terdapat keperluan untuk reformasi agar institusi itu kekal relevan dengan kemajuan zaman. Seperti yang telah dilaporkan sebelum ini, penjara Malaysia berdepan dengan kesesakan apabila jumlah banduan melebihi kapasiti sedia ada. Menteri Dalam Negeri sendiri, pada 5 Mac yang lalu memaklumkan terdapat 79,131 penghuni, seperti mana disebut oleh yang bermak menteri tadi, penghuni ditempatkan di 93 institusi di bawah pengurusan Jabatan Penjara. Jumlah ini melebihi 11.2% daripada kapasiti penuh iaitu 65 65762 penghuni. Dan saya perlihat pada angka yang Bapak Menteri menyatakan tadi out of 100,283 adalah pesalah kita. Laporan media juga pernah mendedahkan ada tahanan yang terpaksa tidur duduk sambil mengambil giliran untuk baring di atas lantai sel mereka kerana tiada ruang yang mencukupi Ini juga berlaku bukan sahaja Di penjara tetapi Di detention camp yang pernah saya melawat Selaku naib mandi pertua Pemadam Yang mahmad menteri Antara langkah yang dicadangkan Menteri sebelum ini termasuklah sistem Perol yang yang mahmad sebutkan tadi Perintah kehadiran wajib Pelepasan banduan secara lesen Program reintegrasi Penghuni dan program Pemulihan masyarakat saya ingin bertanya kepada Yang Mohd Menteri Apakah status program-program yang telah dinyatakan ini Dan apakah benar-benar bersedia untuk menerima Jumlah banduan dalam komuniti dengan jumlah yang ramai Selepas program-program ini bermula Apakah kita mempunyai sumber manusia Atau manpower yang mencukupi untuk memantau banduan-banduan Yang akan diletakkan dalam komuniti ini kita mempunyai 10 ke 12 pegawai parol yang satu daripada mereka yang terlibat dengan intervensi dan penilaian. Bilangan ini pastinya tidak mencukupi jika jumlah banduan dalam komuniti di satu-satu daerah bertambah sehingga mencecah ratusan malah ribuan orang. Sudah tentu terdapat keperluan untuk menambah bilangan pegawai kerana skop tugasan mereka yang terlalu luas. Saya juga difahamkan bahawa pegawai perul di luar penjara tidak mendapat insentif khas seperti yang diterima pegawai dalam penjara. Maka amat wajar jika insentif ini dipikirkan untuk mereka. Isu kesesakan dalam penjara ini adalah disebabkan panduan dadah yang terlalu ramai. Proses pemulihan yang lambat mengakibatkan mereka direman dalam penjara sementara menunggu tempoh jaminan mereka ini wajar dihantar ke pusat pemulihan oleh itu adalah amat wajar jika pusat rawatan dadah dalam penjara diteruskan oleh kerajaan banduan dadah memerlukan rawatan khusus peserta usaha pemulihan namun ini memerlukan penambahbaikan fasiliti penjara yang sudah uzur dan tidak bersedia untuk program pemulihan bangunan penjara yang lama jika sudah diletakkan di bawah jabatan warisan Sudah tidak boleh dinaik taraf Maka sukar untuk bilik kelas atau aktiviti pemulihan dibina Perkara ini juga harus dilihat seiring dengan usaha kerajaan Ingin meletakkan banduan-banduan dalam komuniti Dan bukan di penjara Kita khawatir jika penjara dinaik taraf Namun tidak dimanfaatkan sepenuhnya Teringat saya pada satu ketika anak-anak pesakit dadah ini kita pernah letak di syarikat-syarikat. Bila dapat gaji pertama, bulan kedua mereka tidak hadir bekerja. Jika kita serius ingin membawa keluar banduan-banduan ini dari penjara, kaki tangan pakar juga perlu disediakan. Seperti pakar kaunseling, rawatan, psikologi dan pembimbing agama. Jika di luar negara hal-hal ini diuruskan oleh badan bukan kerajaan, NGO. Pertanyaan saya, apakah kerajaan bercadang ingin mewujudkan kerjasama dengan NGO di Malaysia? Apakah bentuk grant, insentif atau imbuhan yang boleh disediakan untuk menarik minat NGO dalam hal ini? Kita sudah mempunyai sahabat penjara tetapi ia tidak dapat mendapat sambutan daripada NGO tempatan. Langkawi saya bagi sepenuhnya lagi boleh? Tuan Yang Dipertua, salah satu reformasi yang pernah hendak dibuat dahulu ialah penjara industri. Yang mana salah satunya dibuat di Jasin dan kini dikenali sebagai pusat koreksional. Namun hanya fasa pertama yang sempat disiapkan. Rancangan untuk menampatkan kilang-kilang untuk memberi pekerjaan kepada bantuan tidak direalisasikan. Apakah kerajaan berniat untuk meneruskan semula program ini dengan menjemput kilang-kilang swasta untuk mengambil banduan bahaya. Oleh kerana saya ada satu minit yang berhormat menteri, biarlah saya catakan bahawa kalau boleh minta yang berhormat menteri bawa kami dua tiga orang pergi melawat penjara Bastoy di Norway. Inilah penjara five star yang kerajaan menghabiskan wang begitu banyak. Dia ada tenis, dia ada horse riding, dia ada fishing, dia ada sun basing. Boleh berjemur. Ahli-ahli penjara ini boleh berjemur. Dan mereka ini dibenar balik. Semasa perayaan Christmas dua tiga hari. Jadi kononnya apabila mereka balik itu. Mereka akan psychologically disturb. Jadi dia nak balik. Nak balik dan akhirnya dia menjadi manusia yang berguna. Nombor dua. HMP Ediwell Scotland. Rehab terbaik. Tahanan diberi pilihan pembelajaran kemahiran. 40 hours kemahiran. Yang ketiga di Otago Correction Facility New Zealand. Dia ada kejuruteraan, dia ada penternakan, lembu tenusu dan memasak. Last kali saya tertarik juga bila saya buat research sedikit berhubung dengan penjara ni kalau kerana kemarin saja kami dapat tahu kami akan berbahas saya tengok penjara ni amat menarik yang Menteri San Pedro di Bolivia Dia boleh bawa isteri Bila kita nak masuk penjara ni Kita bayar wang pendaftaran Untuk bilik Kemudian kita akan ditrain Cuma dia pesan di situ Saya baca di situ Dia pesan Supaya jaga bini kita betul-betul Kerana hal lain tu mungkin main Semua tu hardcore belakang tu Dia kata jaga bini masing-masing Boleh bawa Tapi kena jaga Uh, keluarga turut serta kena bayar wang pendaftaran, kos penginapan, risiko bini kena rogol, kursus tukang kebun, tukang kasut dan ada dadah yang dimenangkan mereka buat kajian. Dan dadah inilah yang dijual menjadi income kepada penjara. Ini patut juga ni Yang Berhormat ketum ke apa ke boleh ditengok. Kemudian saya mencadangkan tadi yang Berhormat kata bilik-bilik nak dibesarkan saya cadangkan kepada ahli-ahli politik apa salahnya kita ambil tanah yang luas itu buat banglo, small banglo untuk mereka-mereka ini kerana mereka juga berkhidmat untuk negara begitu lama. Saya tak tahulah Datuk Seri Najib duduk macam mana. Tapi daripada antul story itu I look it orang kata terlalu menyeksa lah. Jadi akhir sekali saya nak bercerita juga apa Tan Sri ada satu perempuan di penjara yang saya tak mau bagi tahu penjara mana. Dia muda, Kalde Dadah Sebab itu saya tahu sikit sebanyak cerita ni Dia ditahan di penjara Satu hari dia terpaksa dibawa ke mahkamah Kemudian pergi ke mahkamah Bila balik mai balik ke penjara Seminggu lepas itu Dia muntah-muntah Jadi dibawa ke hospital Confirm pregnant Jadi mereka bertanya kepada dia Kenapa jadi begini? Siapakah yang membuat kamu jadi begini? Dia kata dia tahu siapa yang buat dia jadi begitu. Dia kata tak kisah, saya tak mau ambil tindakan apa. Kerana saya dah empat tahun dulu dalam penjara ni, teringat sangat itu. Jadi dia kata saya pun seronok jalan. Jadi sekarang ni katanya anak tu dah dua tahun dalam penjara. Aku li khawli haza astaghfirullahalazim li walakum. Bilai taufiq walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam. Dia tak nak ending cerita tu eh. Kalau bila silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih uh, Tan Sri yang dipertua kerana membenarkan dan memberikan kesempatan bagi Kulapilah membahas dan menyokong kenyataan menteri yang berkaitan reformasi penjara dan pusat tahanan. Kulapilah berpandangan apabila kita bercakap tentang reformasi ini, kita tidak boleh meninggalkan keperluan untuk melihat semula kepada peruntukan-peruntukan akta yang berkaitan dan juga arahan-arahan pentadbiran yang ada kaitannya dengan penjara dan pusat tahanan ini secara holistik. Reformasi yang ingin dibuat ini harus bersandarkan transformasi minda dengan matlamat untuk menjadikan penjara bukan sebagai tempat menghukum tetapi lebih besar daripada itu ialah memberikan pendidikan dan peluang kedua bagi kepada pesalah bagi membolehkan mereka memulakan hidup baru bila mereka keluar kelak Ini selaras dan amat selaras dan sejajar dengan matlamat menghukum di dalam Islam. Seperti mana nyatakan oleh YBrmat Menteri sebentar tadi, jelas bahawa di kalangan banduan ini, di kalangan tahanan ini ada yang telah ada diploma. Sudah so, ada ijazah master dan ada PhD pun. Ini jelas menunjukkan bahawa mereka ...unlock talent mereka dengan izin Tan Sri Ibu Tua... ...semasa mereka berada di dalam penjara dan tahanan. Dan oleh kerana itulah wajar mereka ini diberikan peluang kedua. Kerajaan wajar melihat kepada keadaan penjara... ...dan pusat-pusat tahanan di negara kita ini begitu padat... ...di mana setakat 6 Oktober 2023 ini... ...daripada keseluruhan banduan yang berjumlah 75,927 orang... ...di 93 institusi di bawah pengurusan Jabatan Penjara di seluruh negara. Jumlah ini melebihi 7.40% atau 5,231 orang daripada jumlah kapasiti keseluruhan institusi kendalian Jabatan Penjara iaitu 70,696 orang. Daripada jumlah ini, jumlah tersebut difahamkan bahawa hampir 13,000 ataupun 16% daripadanya merupakan banduan warga asing Kebanyakan warga asing semada yang datang dan menyalahi kesalahan imigresen yang ditahan di penjara dilihat merugikan negara. Kerajaan perlu memperuntukkan RM50 sehari bagi seorang banduan di penjara. Selepas mereka dibebaskan daripada hukuman penjara, sekali lagi mereka ditahan pula di depoh tahanan imigresen. Selama satu tempoh tertentu bergantung kepada proses untuk menghantar pulang mereka ke negara asal. Kerajaan, terutamanya Jabatan Penjara dan Jabatan Immigration sewajarnya memikirkan kaedah paling praktikal melalui arah pentadbiran ataupun pindaan undang-undang di bawah Akta Immigration ataupun akta-akta lain yang relevan bagi membolehkan kos perbelanjaan menanggung banduan dan tahanan warga asing ataupun parti ini dapat dikurangkan dengan mempercepatkan penghantaran pulang mereka ke negara asal. Yang berhormat Tansi yang dipertua, kalau pilih juga memohon kerajaan meniti semula tata cara penahanan pra, pra perbicaraan terutama keperluan untuk meminda beberapa peruntukan yang berkaitan orang kena tuduh yang menunggu perbicaraan di penjara di negara ini akibat kegagalan mereka mengemukakan jaminan seperti mana yang diperuntukkan di bawah seksyen 387 dan 388 ya Muhammad, kanun acara jenayah. Sedikit saja kalau pilih. Sedikit ya. Bercakap tentang uh, isu memberi jaminan saya juga terpanggil untuk merayu kepada Yang Mohd. Menteri menggunakan kesempatan ini kepada kesalahan-kesalahan di bawah SOSMA di mana berulang kali kita telah berbahas. Ramai yang ditangkap di bawah SOSMA dan diheret ke mahkamah tetapi syarat-syarat jaminan mereka begitu ketat sekali. Kemungkinan dalam isu kita berbincang tentang reformasi penjara perkara ini juga boleh diberi perhatian di mana yang menghadapi pertuduhan di bawah SOSMA, syarat-syarat itu boleh kita diberi kelonggaran sedikit. Terima kasih, Bapak Terima kasih. Saya harap ia dimasukkan dalam ucapan saya. Kalau pilih sebenarnya amat bersuju dengan pandangan Damansara sebentar tadi. Orang kena tuduh ini belum disabitkan kesalahan mereka. Dan ada di kalangan mereka ini telah berada di penjara lebih daripada lima tahun bagi menunjuk, menunggu perbicaraan kes mereka dan jika mereka mengikut prinsip keadilan jenayah ini, seorang itu tidak bersalah sehinggalah dibuktikan sebaliknya. Dan kita lihat prinsip justice delayed is justice denied adalah dengan izin adalah lebih adil sekiranya mereka ini tidak dihukum sebelum disabitkan kesalahan. Sudah so, tentu apabila pindaan yang bersesuaian di atas peruntukan melibatkan jaminan ini dapat dilaksanakan secara tidak langsung ia juga dapat mengurangkan kesesakan penghuni penjara dan pusat tahanan. Fungsi wang jaminan adalah untuk memastikan orang tertuduh menghadiri perbicaraan. Meletakkan wang jaminan yang terlalu tinggi sebenarnya telah menghukum seseorang sebelum mereka dibuktikan bersalah. Oleh demikian, pihak kerajaan harus meminda peruntukan berkaitan jaminan ini. Sewajarnya agar mereka yang jamin ini tidak perlu ke penjara sehingga pendengaran kes mereka. Tertentulah Tuan Yang Dipertua, pandangan dan nasihat pihak Jabatan Peguam Negara dituntut dalam situasi ini, terutamanya tentang klasifikasi kesalahan yang boleh dan tidak boleh dijamin. Bailable, non-bailable dan unbailable offences dengan izin. Tuan Yang Dipertua, penjara mesti dilihat sebagai pusat transformasi modal insan. Oleh itu, kalau pilih ingin mengucapkan terima kasih kepada Kementerian Dalam Negeri utama yang menteri dan jabatan Penjara kerana telah berjaya melibatkan sebanyak 325 buah syarikat dalam program Corporate Smart Corporate Smart Internship CSI termasuk syarikat yang besar seperti MRCB dan Panasonic, Panasonic dan sebagainya. Banduan juga menerima manfaat, manfaat daripada memperoleh gaji minima seperti yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Kolpilah amat tertarik dengan pendekatan Jabatan Penjara Malaysia yang komited untuk menjadikan pendekatan pemulihan dalam komuniti sebagai pilihan utama menjelang 20230 bagi mengurangkan kes residivis residivis banduan iaitu banduan yang mengulangi kesalahan mereka dan jelas daripada apa yang telah dinyatakan oleh Yang Berhormat Menteri sebentar tadi rasionya daripada 800 orang hanya 100 orang saja kembali semula ke penjara dan ini menunjukkan bahawa tindakan tersebut adalah tindakan yang betul dan memberikan impak yang terus kepada banduan kita. Kalau percaya, pemulihan dalam komuniti ini adalah lebih efektif dan berkesan berbanding pemulihan di dalam fasiliti bagi tujuan koreksional dan dalam masa yang sama mengurangkan jumlah banduan yang berada di penjara sekaligus mengurangkan kos pengurusan banduan di penjara. Bagi memenuhi hasrat penjara ke arah 2 per 3 banduan yang layak untuk dipulihkan dalam komuniti, Kolpilah mencadangkan agar program TVET dapat diperkasakan dan galakkan juga insentif yang lebih diberikan kepada syarikat-syarikat yang tampil dan sanggup menggaji, menggaji banduan dan bekas banduan supaya dikecualikan daripada cukai sehingga tahun 2030. Kuala Pilah juga mencadangkan agar sistem payroll pembebasan bersyarat seperti yang dicadangkan oleh sahabat saya daripada Damansara sebentar tadi diperluas dan dieksplor dengan izin semaksimum mungkin agar ianya dipermudahkan bagi membantu pengurangan kesesakan jumlah banduan di negara kita secara berkesan. Kolpilah berpandangan, kerajaan wajar melihat persekitaran yang tidak kondisif di penjara dan pusat-pusat tahanan di negara kita. Fasiliti ataupun kemudahan perlu dinaik taraf seiring dengan peredaran masa dan seiring dengan reformasi dan transformasi yang ingin melihat penjara sebagai sebuah institusi pendidikan sosial dengan penggunaan teknologi yang terkini. Oleh yang demikian, kerajaan warga memberikan peruntukan khas dan tambahan dalam pembentangan bajet pada Jumaat ini kepada Jabatan Penjara dan Jabatan Immigration bagi membolehkan matlamat reformasi yang dicadangkan oleh oleh Perhormat Menteri sebentar tadi terhadap penjara dan pusat tahanan ini dapat dilaksanakan secara efektif dan efisien. Tuan Tan Sri yang dipertua, Kuala Pilih juga uh, ingin dalam konteks ucapan ini, ingin juga memohon agar kerajaan melihat semula kepada pemakaian baju orang oleh beberapa agensi ini kepada mereka yang ingin dibawa ke mahkamah untuk untuk dituduh. Ianya seolah-olah bagi Kuala Pilah menghukum si tertuduh sebelum perbicaraan terutamanya daripada aspek nama baik dan maruah. Tuan Sri tentu akhirnya Koplilah menyokong secara penuh segala usaha yang telah dan bakal dibentangkan oleh uh, menteri uh, menteri KDN terutama di dalam statement atau kenyataan menteri beliau sebentar tadi. Koplilah mohon menyokong. Terima kasih. Terima Saya jemput Jerai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Saya berpandangan uh, kesesakan penjara perlu kepada pendekatan pembangunan secara fizikal, pembinaan penjara baru, penaik tarafan penjara lama serta yang terakhir pembangunan penjara setelit di penempatan tapak PLKN. Dari sudut yang lain, perlu dilihat pada konsep keadilan. Perlu diberi nafas baru iaitu penetapan hukuman yang boleh memberi keadilan kepada mangsa dan pesalah. Asas hukuman utama biasanya hukuman penjara. Kebanyakan kesalahan dalam akta maupun kanun kesesaan, kita tidak nafikan masih ada hukuman lain. Ia ini hukuman mati, denda dan sebat, termasuk juga hukuman ringan, jaminan berkelakuan baik, ganti rugi dan sebagainya. Tuan Sri Yang Dipertua, saya pandangan sudah tiba masanya kita mengambil roh dan sistem keadilan dalam Islam khasnya prinsip hukuman takzir sebagai elemen utama kepada sistem keadilan sedia ada secara menyeluruh dan meluas sebagai hukuman gantian dengan tidak menafikan prinsip restoratif pemulihan dalam sistem keadilan Tanserian dipertua sistem perundangan Islam sangat menyeluruh yang terkandung hudud contohnya hukuman rejam sampai mati, sebatan, hukuman mati yang bertunjangkan pemulihan. Semuanya dinyatakan dalam bentuk wahyu Allah, ...yakni Al-Quran. Dalam hukum-hukum ini terdapat juga hukum tazir, pelaksanaannya meluas mengikut masalah, keperluan, serta kebijakan kerajaan dan hakim untuk mengenali kes-kes tertentu. Di sinilah fleksibiliti sistem keadilan dalam Islam. Tazir tidak semuanya berpusat pada hukuman penjara. Tazir berasaskan kepada masalah dan tahap sesuatu kes dengan hal yang demikian, kesesakan dalam penjara dapat dikurangkan. Yang penting keadilan sistem mampu memberi keinsapan hukuman yang setimpa dengan kesalahan tertentu. Tuan Sri Pertua, Parlimen telah melakukan beberapa pindaan akta besar antaranya Akta Dadah Berbahaya 1952 pada 2017 iaitu memberi kuasa budi bicara hakim atas kesalahan mengedar dadah Seterusnya akta pemasuhan hukuman mati mandatori yang menjadi akta omnibus bagi memasuhkan hukuman mati mandatori di bawah 11 kesalahan yang lain termasuklah dalam kanun kesiasaan akta dadah berbahaya 1952, akta penculikan 1991 dan sebagainya. Walaupun kita berbeza pendapat terhadap keperluan pindaan akta-akta ini dibuat, namun terdapat elemen takzir, takzir bagi memberi ruang kuasa budi bicara hakim. Kita boleh mulakan langkah dengan melihat garis panduan menyuruh terhadap bentuk hukuman sedia ada dan menilai kepada prinsip pelaksanaan hukuman takzir yang digariskan mengikut landasan agama. Pakar-pakar perundangan boleh duduk bersama untuk meneliti draft takzir sebagai alternatif kepada hukuman penjara. Malah lebih daripada itu, pendekatan undang-undang kisah dengan kuasa pengampunan diberikan kepada waris simangsa boleh dipertimbangkan serta hukuman diat yang bersandarkan Seksyen 426 Kanun Acara Jenayah. Sekian Tan Sri. Terima kasih. Saya jemput ledang. Terima kasih Tan Sri Speaker. Uh, saya ingin mulakan bercara dengan mengatakan bahawa ini adalah uh, apa tu penerangan yang kita amat hargai. Jam di Dewan sudah 9.32 malam tapi kita masih berjuang di sini. Dan saya menghargai kerana penerangan ini baik untuk kita fahami berkenaan dengan keadaan di penjara dan apakah tindakan untuk kita memperbaiki penjara. Jadi bila lihat kepada lima teras itu, saya yakin bahawa pihak Menteri dan juga Kementerian telah ambil kira punca-punca kepada permasalahan yang dihadapi. Kerana reformasi bermaksud kita ingin buat perubahan kepada yang lebih baik, pengislahan kepada yang lebih baik. Jadi kalau kita sebut pasal kawalan dan keselamatan, kita tahu ada isu di situ. Sebut pasal rawatan dan layanan, ada isunya. Begitu juga dengan uh, reintegrasi uh, probation and community, correction, pemulihan dan sebagainya. Jadi saya nak ringkas terus kepada perkara ini kerana banyak perkara yang saya nak sebut ini dah disebut oleh Kuala Pilah tadi. <tuh> Cuma saya huraikan sedikit terutamanya berkenaan dengan warga asing tadi. Uh, yang disebut tadi ialah uh, daripada kalangan warga asing ini jumlahnya agak besar yang dalam tahanan uh, betulkan saya kalau tidak tepat iaitu dalam 13,000 orang ataupun 16% banduan di penjara merupakan warga asing jadi kalau nak kira jumlah ini agak signifikan dengan angka peratusnya uh, apa, lebihan kapasiti dalam penjara itu lebih kurang 12% uh, jadi kalau ambil kira kos pula tadi disebutkan oleh Kuala Pilah RM50 seorang maka kos itu uh, agak besar ya terpaksa ditanggung oleh pihak uh, kerajaan dan apatah lagi apabila mereka itu uh, bila dibebaskan daripada hukum pencara sebagaimana disebut tadi oleh Kuala Pilah sekali lagi mereka akan ditahan pula di depo tahanan jadi tambah masa lagi untuk kita ambil kira kos. So soalan saya dalam kali ini saya mohon penjelasan daripada pihak uh, kementerian ialah uh, Bagaimanakah tindakan pihak KDN untuk mengurangkan kos di penjara dan depo tahanan imigresen bagi warga asing ini serta mempercepatkan penghantaran pulang mereka ke negara asal mereka? Silakan uh, Subang. Terima kasih. Terima kasih Ledang. Terima kasih Tan Sri. Uh, sebagai pengurusi ASEAN Parliamentarians for Human Rights Malaysia Chapter, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Menteri kerana ini reformasi hak asasi manusia yang sangat-sangat penting dan ditunggu-tunggukan. Saya nak sambung sedikit tentang isu orang asing, uh, pe, uh, orang pelarian lah khasnya. Ya? Yeah. Nelson Mandela Rooney memang baik sangat. Uh, mengikut ik Standard United Nations, saya akan report balik pada APHR. Soalan saya adalah sama ada reformasi-reformasi ini akan dipanjangkan ke isu depo-depo immigration yang dibawa oleh ledang. Ya? Yeah. So kalau Menteri boleh bagi satu uh, pendekatan dia ataupun pendirian dia, terima kasih banyaklah. Terima kasih. Ya. Boleh masuk dalam ucapan saya daripada Subang tadi. Jadi, uh, Tan Sri Speaker, akhirnya saya ingin juga menarik perhatian kepada mohon penjelasan daripada pihak kementerian berkenaan dengan uh, inisiatif latihan yang berunsurkan TVET kepada banduan. Uh, melihat kepada perkembangan pasaran kemahiran yang sekarang bergerak pantas, apakah inisiatif-inisiatif ini dilaksanakan seiring dengan keperluan pasaran? Contohnya, apakah latihan spesifik bercirikan latar belakang digital turut disusun sebagai modul inisiatif untuk kemahiran bagi banduan. Saya rasa ini juga boleh membantu dari segi kita memulihkan mereka dan masuk dan bersama dengan masyarakat dan juga pasaran. Dan sebagai akhirnya, saya juga dalam anggota jawatan kuasa pilihan khas keselamatan, saya harap supaya perkara ini juga dapat diberikan taklimat kepada pihak jawatan kuasa khas untuk kita juga dapat memberikan pandangan. Itu saja. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih. Akhir sekali saya jemput Kuala Krau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Tuan Speaker, pertamanya terima kasih kepada Menteri atas perbentangan yang saya kira secara keseluruhannya adalah suatu usaha yang baik ke arah uh, reformasi penjara dan dan kebanyak sama segak macam ledang tadi banyakkan perkara dah disentuh oleh teman-teman saya cuma saya nak bawa satu dua perkara lah yang pertama sekali dalam kita mereformasi penjara ataupun pusat tahanan dia berkait rapat dengan peruntukan undang-undang dan hukuman di dalam Islam pula sebarang bentuk kesalahan jenayah hukuman yang dikenakan itu bersifat bukan hanya menghukum tetapi kepada mendidik. Sebab itu selain daripada kita nak mengurangkan kesesakan di pusat tahanan atau penjara, kementerian juga dan kerajaan secara umumnya juga perlu memikirkan bagaimana undang-undang dan hukuman ini mampu untuk menghalang jenayah-jenayah atau pejenayah baru terlibat dengan jenayah berikutan dengan kesan kepada hukuman itu. Karena itu kalau kita lihat kepada roh hukuman dalam Islam, contohnya hukuman rejam, potong tangan bagi pencuri dilaksanakan di khalayak. Tujuannya bukan untuk mengaibkan tetapi lebih kepada memberikan kesedaran kepada pesalah dan memberi pengajaran kepada orang yang melihat supaya tidak mengulangi jenayah dan kesalahan yang sama. Yang kedua, dalam melaksanakan reformasi ini kita tidak dapat lari daripada sumber manusia. Karena itu saya bersetuju dengan beberapa cadangan yang berhormat lain agar bilangan pegawai payroll dan pemulihan dalam komuniti ini perlu ditambah mengikut keperluan. Terutamanya sebagai contoh ketua pegawai payroll hendaklah dinaikkan grade mengikut kapasiti banduan yang diselia sekarang ni saya dimaklumkan grade-nya KX32 kata selain menteri ya. Dan kalau boleh dicadangkan dinaikkan ke grade KX44. Manakala tambahan kepada pegawai penilaian kerja dan medikan. Sebab itu saya ingin bertanya kepada Yang Amat Menteri berapa ramaikah pegawai payroll yang membuat seliaan dan intervensi di tempat kerja. Yang mana sekarang ini saya dimaklumkan ianya perlulah ditambah daripada 10 kepada minima kepada 20 orang pegawai mengikut kepadatan banduan dan komoditi di daerah Perot tersebut yang ketiga selain daripada jabatan ataupun industri yang terlibat dalam mengambil kerjasama kepada pembaikan banduan ini saya juga mencadangkan untuk kerajaan memberikan insentif keuangan bukan hanya kepada kilang-kilang tetapi juga kepada NGOs yang bersetuju untuk terlibat dalam usaha pemulihan ini ha? ataupun sukarelawan-sukarelawan yang mempunyai rekod yang baik dan kesungguhan untuk membantu maka kerajaan boleh mengambil mereka ini sebagai usaha untuk memberikan kebaikan kepada mereka yang terlibat. Selain daripada mewujudkan penjara industri yang disebut tadi oleh sahabat saya, saya kira ia perlu untuk di, diteruskan dan kerajaan memberikan insentif kepada IKS yang berminat membuka kilang sama ada di dalam kawasan penjara baru ataupun yang terkait dan terlibat langsung dengan dengan apa tu kawalan pihak penjara dan pusat tahanan dan yang paling akhir saya juga ingin menyebut supaya uh, diperbanyakkan pegawai-pegawai agama terutamanya Islam dan merangka satu modul yang lebih komprehensif kerana sesungguhnya tidak ada lah manusia yang mampu untuk ditarik balik kepada kehidupan yang sebenar sebagai manusia melainkan ia perlu balik semula kepada agama. Bukan hanya kepada pesalah-pesalah di penjara, tetapi kita di luar pun tidak mampu untuk menjadi makhluk atau hamba Allah, melainkan kita balik semula kepada agama. Terima kasih Tan Sri Indah Pertua. Assalamualaikum warahmatullahi, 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 warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih Kuala Kerau. Saya jemput Menteri untuk menjawab. Kalau boleh Menteri dalam masa 15 minit. Boleh? Silakan. Baik, terima kasih. Tasya Petua. Um, saya mendengar dan tekun mencatat, sebahagiannya pekerja saya membuat catatan. Ucapan daripada enam pembahas menyentuh pelbagai perkara tapi berkisar di atas paksi yang sama. Pertama, kotak memberikan teguran, syur dan cadangan. Itu petak pertama. petak kedua adalah ...yang memberikan reaksi langsung terhadap pembentangan awal saya. Okay. Dan itu juga menjadi uh, perhatian. Okay. Yang ketiga adalah pandangan yang berkisar untuk kita melihat... ...bahawa harus uh, ada dalam idea reformasi ini... ...juga melihat beberapa teguran dan pandangan, pengajaran... ...daripada kemuliaan dan ketinggian institusi keadilan Islam yang bersumberkan kepada pencipta. Baik. 15 minit ini saya akan memilih beberapa perkara yang saya tak sempat memberikan reaksi pegawai saya akan telah pun buat catatan dan saya akan memberikan biasanya saya akan memberikan jawapan secara bertulis. Baik. Yang pertama mengenai respon terhadap kesesakan penjara. Hari ini penjara yang dianggap under capacity kita ada 14 under capacity maknanya capacity itu lebih tetapi penghuninya kurang. Ya. Contoh penjara Pulau Pinang Kapasitinya 1,630 penghuninya baru 1,318. Baik. Tapi ini penjara lama, penjara usang. ...yang sistem tandasnya masih lagi tandas angkut. Juga berlaku di Taiping. Ya. Penjaga lama, penjaga usang. Betul. Itu saya akui. Ya. Uh, kalau nanti disinggung ...oleh jelutong dan kawan-kawan yang membangkit persoalan ini... ...apakah perancangan ke depan? Yang itu saya akan bagi jawapan secara bertulis... ...kerana inisiatif untuk menaik taraf 13 penjara kategori usang ini sama ada kita masukkan dalam rolling plan uh, rolling plan 4 ataupun telah diluluskan ya macam penjara pusat sibu itu telah diluluskan waktu kita mohon dalam RP1 rancangan malaysia ke-12 okey manakala penjara pulau pinang kita telah mohon dalam rolling plan 4 RMK 12 sedang tunggu status permohonan penjara kelantan bagi menggantikan penjara pengkalan cepa. Ini yang paling sesak sekali dalam penjara di Malaysia ini. Pengkalan cepa kapasitinya 1330. Tapi penghuninya sudah 3041. Pengkalan cepa tinggi dan menyeksakan. Saya akui. Ya, jadi untuk itu kita masukkan dalam rolling plan 4 bagi tujuan sebab kebiasaannya dalam development expenditure ni Pertama kita masuk dalam perancangan strategik, kemudian baru kita masukkan dalam rolling plan. Itu susu galo dia, tertib dalam isu governance kerajaan ini. Jadi mengenai penaikan taraf itu, saya akan respon secara bertulis. Baik. Rekan saya dari Damansara banyak mengangkat syor-syor yang saya anggap sebagai sangat konstruktif. Uh, tidak pelik, dan Sini Pertua, kerana pengalaman sebagai pengamal undang-undang yang banyak bertarung di mahkamah berdepan sendiri yang paling terkesan kepada saya ialah cadangan supaya dilihat kembali kalau sudah tempoh reman itu melampaui had hukuman ataupun apalagi kalau berakhir dengan dibebaskan hari ini yang menjadi penghuni itu ada yang direman, ada yang disabit atau disabitan reman itu 34% bagi setiap 100 penghuni penjara, status reman adalah 34%. Bakinya itu sabitan. Baik, tadi Damansara kategorikan tadi. Dalam kategori reman lagi, ada tiga lagi. Sab dia. Baik. Sebab itu, antara yang kita tengok. Kita cuba dulu nanti dalam akta penagih dadah. Kita cuba yang itu dulu. Ya, supaya mereka tak sampai ke penjara. Sebaliknya mereka terus ke pusat pemulihan. Itu antaranya supaya dalam penjara tidak sesak. Baik. Saya juga melihat syur supaya Seksyen 43 dilihat balik. Buat masa sekarang yang berhormat. Kami invok berkali-kali Seksyen 43 ini. Bagi membolehkan hukuman alternatif tadi. Baik dalam bentuk perol. Ataupun perintah kebebasan pembebasan belesen. Atau kehadiran wajib. Ataupun yang sedang kami kaji dengan serius kali ini ke arah pelaksanaan iaitu uh, home detention pun kita boleh invoke section 43 asal saja takrif dari segi alat belenggu itu yang itu saja ya kalau kita boleh katakan dia mencakupi juga EMD kita boleh laksanakan dan 16000 sedang menunggu kalau boleh kita laksanakan yang ini so itu saya juga melihat bahawa sure supaya section 43 itu sementara kita guna pakai ada keperluan juga kita kaji ataupun kita buat perindaan misalnya kerana soal had masa yang terlalu lama. Saya berjanji untuk meneliti perkara ini dengan sungguh-sungguh dengan penasihat undang-undang kami untuk mengkaji syur uh, ahli yang berhormat. Rakan saya dari Langkawi agak unik. Dia bangkitkan soal apakah ada ura-ura boleh dipertimbangkan untuk melawat beberapa negara yang mempunyai kelebihan-kelebihan. Mungkin saya boleh bawa yang berhormat beberapa penjara kita dulu yang tak kurang hebatnya. Yang menghasilkan tenun pahang. Kalau yang berhormat tengoklah. Dia tak berapa menarik macam yang disebut tadi. Tapi sebenarnya impaknya luar biasa. Bayangkan mereka yang buat kerja tenun tu masa masuk skill apa pun tak ada. Tapi lepas diasuh, dibina kemahiran, mereka mampu menghasilkan hasil tenunan yang membawa kepada Tuanku Pemaisuri Agong selama beberapa tahun ini mempromosikannya dalam program pameran di London. Tenun Pahang itu dibawa ke sana. Dan itu kebanggaan kita. Jadi kita pergi ke Pahang dulu sebelum kita pergi ke Norway. Boleh tak? Nah? Boleh. Baik. Saya juga tertarik yang disebut tadi oleh rakan-rakan uh, saya termasuk Kuala Pilah inisiatif pengacalan cukai pada majikan yang menggajikan ya betul yang ini sudah pun berjalan ya sehingga tahun 2025 sama ada uh, kerajaan akan teruskan atau tidak lagi sehingga tahun 2030 kita tunggu baik banduan asing. betul jumlahnya besar sekarang kita belanjakan 450 ringgit satu kepala sebulan kos makan dia. Jadi bila mereka ni setelah menjalani hukuman, sebelum mereka dihantar balik, kita parking pula dekat depo immigration. Apakah langkah yang akan kita ambil? Lepas ini. Katalah sebulan sebelum pembebasan, pegawai-pegawai kita akan pergi dulu ke jabatan penjara, proses dokumen mereka. Kalau mereka perlukan travel dokumen daripada kedutaan asing, kita akan libatkan Supaya the moment dia keluar saja daripada penjara, kita tak hantar lagi ke depo immigration. Sebaliknya kita hantar balik. Kita proses lebih awal. Ini antara langkah intervention yang sudah pun kita muktamadkan. Cuma tunggu fasa fine tuning untuk kita laksanakan. Dengan sekaligus depo immigration kita tidak sesak dan mereka ni boleh hantar pulang lebih awal. Saya ucap terima kasih sahabat saya daripada Jerai mengingatkan kita tentang kelebihan dan keindahan. Sebagai muslim, sedikit pun saya tak ada rasa curiga tentang kesempurnaan dan keadilan dalam sistem uh, keadilan Islam ni, ya. Baik dalam bentuk uh, hudud atau dalam bentuk kisah uh, atau takzir dan sebagainya. Itu tak ada khilaf di kalangan kita. Sebab itu kalau kita menghayati bagaimana uh, kenapa Uh, tujuan syariat atau maqasid syariah itu dibuat. Bagi tujuan menjaga nyawa, Allah turunkan hukum qisas. Ya. Di mana bunuh dibalas bunuh. Kalau begitu hukumannya Tan Sri, logiknya tak ada orang yang nak bunuh jika akhirnya dia juga dihukum bunuh juga. Baik. Bagi tujuan menjaga harta, Allah Taala turunkan hukuman potong tangan pada pencuri setelah disahkan dengan semua beban pembuktian. Ada hikmah dia. Baik. Bagi tujuan menjaga harta. Ya Allah. Bagi tujuan menjaga keturunan. Allah turunkan hukuman sebat kepada penzina. Yang belum berkahwin. Ya. Bagi tujuan menjaga akal. Allah Ta'ala turunkan hukuman sebat kepada peminum arak. Bagi tujuan menjaga maruah. Orang yang membuat tuduhan zina atau liwat tanpa membawa empat orang saksi. Akan dihukum sebat. Kesaksian dia tak diterima selama-lamanya. Illa syahadatan abada. Selagi dia tak boleh. Jadi soalnya keindahan dan kemuliaan hukum Islam itu tak ada khilaf di kalangan kita. Soalnya adalah keupayaan kita berlaku adil. Jika ada umpamanya ungkapan itu datang dari kalangan kita. Apakah kita ada keupayaan untuk mengingatkan. Telinga kita dengar. Mata kita saksikan. Ya. Tansi yang dipertua. Kerana itu ada beza. Antara yang kita cakap dengan yang kita buat. Tak boleh ada jurang. Ya. Tapi peringatan itu. Saya hargai. Mengingati kita balik bahawa penjara. Jangan dilihat sebagai tempat menghukum semata-mata. Betul. Dia mesti diberi peluang kedua. Correctional membetulkan diri. Wang kali dia kalau first offender, kesalahan pertama. Sebab itu kita berempat pulas dengan seluruh kekuatan dan pengalaman yang ada dalam jabatan penjara dengan tradisinya yang panjang 233 tahun berikhtiar berusaha untuk di kesemua institusi penjara di negara kita penghuninya itu diberi layanan sesuai dengan maruah dia sebagai manusia saya terima sambut baik Sahabat saya di Kuala Kerau Mencadangkan supaya dilihat balik Beberapa modul pemulihan Ali yang berhormat Kuala Kerau sahabat saya Saya sendiri pernah engage dengan beberapa orang 4 tahun, 5 tahun dalam Hafal Quran Bila saya sempat bertanya Dia apa? Saya kata tebuk boleh? Dia silakan Saya baca Iza waqa'atil waqi'ah. Dia sambung. Tabarokalladhi biyadihil muq. Wahuwa ala kulli syai'in qadir. Dia sambung. Muhammadur Rasulullah. Walladhina ma'ahu asyidda'u ala al-kuffar. Dia sambung. Maknanya. Never underestimate. Modul itu modul yang betul-betul berkesan. Buat mereka yang ambil peluang. Nak betulkan diri. Kita di luar sibuk berpolitik, ngapal pun kadang tak sempat dah. Tapi ada hikmah yang kat dalam tu. Diubat. Orang putih kata seeing is believing. Saya tengok sendiri sebuah interaksi dengan mereka. Ya. Saya test dia yang paling akhir inna a'tainakal kautsar. Dia tamat dengan mudah saja. Dua ayat seterusnya. Jadi saya kata saya tak kata ini sudah sempurna. Ada ruang penambahbaikan. Tapi yang saya sebutkan sekarang adalah soal membina skill dan kemahiran, mempersiapkan mereka untuk reintegrasi di luar, itu sentiasa kita bagi nilai tambah. Untuk yang nak belajar, membina, membina kerjaya dan mendalami ilmu melalui sijil, kita galakkan. Untuk yang nak mengubah diri melalui pembinaan roh, program-program yang bersifat kerohanian, yang itu juga kita anjurkan ada pemantau uh, pau baguner. Yang Berhormat Menteri, ya. sila. Baik, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Uh, yang pertama saya juga merakakan perhargaan atas usaha yang sangat baik yang dilaksanakan oleh Kementerian Dalam Negeri. Uh, reformasi yang sangat baiklah yang boleh kita insya-Allah mudah-mudahan ya. dia berjaya. Uh, tadi Yang Berhormat Menteri menyatakan berkaitan dengan kejayaan banduan-banduan ini di peringkat uh, pendidikan ada yang ada ijazah, ada master, mungkin kemungkinan di masa akan datang akan ada yang PhD. Kemudian dengan kemahiran yang pelbagai. Saya cuma nak me, bertanya kepada menteri atau kepada pihak kerajaan secara umumnya. Apabila banduan-banduan ini keluar daripada penjara, mereka sebenarnya memiliki rekod banduan. Dan ini secara tak langsung akan menghalang mereka daripada terlibat dalam dunia pekerjaan khususnya di sektor awam yang tu saya rasa semua sedia maklum yang mana ada peraturan khusus berkaitan dengan pelantikan kaki tangan awam dan juga perkara ini akan menyebabkan sektor swasta juga takut untuk mengambil banduan ini bekerja dalam sektor swasta jadi adakah kerajaan bercadang untuk membuat sedikit pindaan kepada perkara tersebut supaya banduan ini selepas rekodnya baik tidak ada rekod pengulangan ke penjara mereka boleh terlibat dalam bidang swasta maupun dalam bidang sektor awam. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih. Okey, terima kasih. Terima kasih. Sebelum mereka bebas, sebahagian pada mereka melalui tiga jalur yang saya sebutkan tadi, perolehan pembebasan berlesen, perintah keadilan wajib, kalau nanti home detention, mereka boleh bekerja. Mereka dapat pendapatan. Ada gaji dan sebagainya dalam tempoh. Dan untuk itu, kita ada sehingga 325 syarikat hari ini sedang berkolaborasi. Baik, ya? Sehingga maknanya technically mereka itu masih menjalani hukuman. Cuma fiziknya, jasad mereka berada di luar. Itu hakikatnya. Baik. Hal yang berhormat bangkitkan adalah stigma yang tebal di kalangan masyarakat negara kita yang bergelar majikan. Ya, maksudnya kalau semasa mereka masih lagi menjadi penghuni penjara, kerana ada inisiatif seperti ini dan ada korporasi, mereka ambil 300-400 orang mereka ambil. Mereka bayar gaji. Okey. Apabila mereka itu dibebaskan, yes. Sebahagian daripada majikan yang semasa mereka menjadi penghuni penjara, sebahagian pada majikan oleh kerana sebelum itu kamu kerja dengan kami, disambung. Ada. Sebahagiannya tamat setakat situ. Pun ada juga. Ya. Jadi sebab itu saya sebut dalam mukadimah pembentangan ministerial statement tadi saya katakan reformasi penjara bukan hanya soal pelaku tetapi juga soal keluarganya, mangsa, keluarga mangsa, keluarga mangsa dan masyarakat seantero. Ya, ini yang maksudnya. Baik, Jabatan Penjara uh, apabila kita meneroka kerjasama dengan syarikat-syarikat korporat ya, sebagainya listed company. Bukan satu proses yang mudah. Kita kena yakinkan mereka bahawa penghuni yang nak kami berikan, tawarkan sebagai tenaga kerja itu telah melalui proses latihan, tapisan, tingkah lakunya, ya, semuanya itu dianalisa dan disyorkan. Baik, sebahagiannya nama apa manusia? Ketika mereka jadi penghuni dia patuh semua. Tapi the moment dia lepas, dia sambung kerja juga tapi dia mula ponteng. Tak ada kerja. Ya, ataupun prestasi merosot. Itu membawa pada majikan tak ada pilihan lain. Mereka terpaksa ditamatkan. Ya, pada masa itu mereka sudah pun tidak berkenal penghuni lagi. Jadi hal ini sama ada kita perlu satu pembikinan undang-undang atau akta atau memadai dengan kita menjalankan awareness campaign menggesa kepada majikan supaya sudi apa kiranya beri peluang kedua secara bersungguh-sungguh jujur dan ikhlas sebab sebahagian pada mereka terutama pada pelaku kesalahan kali pertama mereka benar-benar ingin berubah atas semua perbahasan Tuan Seri Pertua saya mohon merakamkan penghargaan terima kasih kita masih ada peluang ketika sesi perbahasan belanjawan dan tajuk ini terbuka untuk dibahas dan kepada yang tidak sempat saya ulas saya akan memberikan jawapan secara bertulis Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih Menteri Alhamdulillah Mesyuarat Dewan hari ini ditangguhkan hingga jam 10 pagi hari Selasa 10 Oktober 2023 Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan Selamat Malam